Sedap tak? Sedap. Oh bang, kedai ni baru buka kan? Dia baru buka. Baru buka kan? Patut lalu sebelum tak pernah nampak. Apa menu special ni? Tengok ayam semua. Kita ada 3 jenis ayam di sini. Ha? Ada roasted, hainan dengan BBQ. Kita nak makan nasi ayam, kita ada mie. Suami pun ada? Wantan ataupun mie bandung. Tak apa, abang sediakan apa pun menu special sini kita cuba tengok. Roasted. Okey, roasted BBQ Hainan. Ya. Ni dah tiga menu ayam dekat sini yang penting. Ada roasted BBQ dengan Hainan ni. Yang paling special kalau mau dengar, dia ada sikit-sikit crunchy. Kalau kamu suka isi yang pedas-pedas sikit, keras sikit, kamu boleh pilih yang roasted. So kalau kamu nak isi yang lembut, lepas tu dia atas dia, yang merah-merah atas dia ni, dia ada guna sesuatu pewangi ke apa pun tak tahu apa guna dia. Dia ada rasa wangi sikit dekat atas permukaan isi ayam tu dengan padu. Last sekali Hainan ni pun ayam dia lembut. Kamu kena mesti wajib kena cicah dengan minyak halia ni. Sampai halia ni baru boleh dapat kick dia. Mana peminat halia kamu boleh rasa, cuba tengok. Sebab halia dia bila kecampur dengan minyak, kamu boleh rasa kelainan dia. Okay? Lagi satu yang paling special, yang paling suka sekali apa, dia punya sos kicap dia ni. Dia susun timun dekat bawah dia, ayam dia tu. Okay? Lepas tu dia kicap tu ada rasa macam light gila punya wangi-wangi timun. Best. Boleh katakan sedap. Dia ada profil manis sikit. Lagi satu dia memang wangi. Gaul dengan nasi padu. Wantan mi ni dia profil halus, nipis, halus je. Jadi masuk mulut mula rasa wantan mi yang dia buat daripada telur ni memang special. Masuk memang ada rasa manis sikit. Yang kicap dia tu gaul pula dengan ayam dia yang lembut ni, dengan juicy, bubur pula cabai ni, sos cabai ni padu. Rasa wantan yang crunchy, dalamnya isi daging dia semua, kadang isi sos dia tu ada rasa macam-macam wangi-wangi rempah kat dalam tu. Best. Dengan ayam dia ni, dengan kulit dia ni pun best ni. Sini pun kalau kamu bawa family ke ataupun kamu buat melantak ke, kamu boleh juga tambah side dishes. Tengok ada kerapu, ada tofu, ada toge ni, lepas tu ada bendi sambal ni kamu. Selain apa yang aku makan tadi, sini pun ada juga wonton goreng dengan dumpling goreng kamu. Aduh. Ni dia nasi ayam special kat sini kamu. Dia ada lebih daripada 20 jenis menu. Yang macam-macam lagi menu lain lah. Yang buat air dia yang sedap, yang paling best kalau kamu tengok aku menu ni. Cendol dia memang padu. Boleh rasa wangi gula Melaka dengan rasa pekat santan. So ayam dia pun boleh katakan special tau. Kicap-kicap dia pun agak wangi dengan manis. Dia bertapak di mana? Dekat Meru ni kamu. Dekat betul-betul dekat sebelah dengan McD. Betul kamu nampak ada banyak-banyak kios kat sini. Kalau kamu tak jumpa juga, kamu boleh map je tu, di roast chicken rice. Automatik akan sampai ke kedai ni. Wah, suasana pun selesa, tempat pun luas pun semua. Parking pun agak mudah juga kat sini. Kamu nak rasa nasi ayam dengan wonton mi yang special dan dengan pelbagai menu yang special, boleh datang kat sini cuba tengok. Di roast chicken rice. Padu. Last sekali sama juga. Jangan lupa like, follow, komen, share, Pak Ulu Kilo. Jangan handai kamu.